Okey. Macam mana nak guna flaring tool brand value ni, flaring tool brand value. Saya akan tunjukkan macam mana penggunaannya. Sangat mudah. Ni copper tube saiz 38. Okey. Saya potong lah. Kita akan potong. Kita akan potong copper tube. Pastikan masuk dalam longkang. Kita pusing. Pusing agak-agak. Jangan terlalu ketat. Nanti dia kemek. Pusing. Pusing. Ketatkan lagi. Pusing. Ketatkan. Pusing. Pusing. Ketatkan. Pusing. Pusing. Ketatkan. Pusing lagi. Sampai putus. Pusing. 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 Okey. Putus. Okey, sampai putus. Tiga 38 ya, 38. Saiz 38. Agak-agak lebih kurang, lebih sikit. Okey. Ni brand value. Okey. Lockkan dia kunci. Okey, pastikan lock. Pusing. Pusing. Sampai dia bunyi ketak. Baru kita stop. Dia akan loose. Okey. Dah loose. Okey, baru kita lepas. Ni brand value. Sangat mudah guna. Ni. Amateur pun boleh guna. Okey. Lepaskan ni. Okey. Hasilnya cantik. Bulat cantik. Inilah hasilnya. Okey. Masih itu kongsian saya. Okey, masih